Ahmad Zahid beritahu kemenangan air kuning petanda sokongan rakyat. Nik Nazmi hantar surat bantahan kepada JPP PKR berhubung keputusan pemilihan. Faizal Azumu lapor polis terhadap akaun yang didakwa fitnah dirinya. Pasanggah tuduhan cuba pengaruh pilihan raya Singapura. Tindakan PAS disifatkan berbahaya oleh Zaki. Hubungan ekonomi Malaysia AS terus kukuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Kemenangan calon barisan nasional BN Muhammad Yusri Bakir pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Air Kuning adalah manifestasi jelas sokongan rakyat kepada Kerajaan Madani, pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pengerusi BN Ahmad Zaid Hamidi berkata, keputusan itu juga petanda sokongan rakyat kepada Kerajaan Perpaduan di Perak di bawah pimpinan Menteri Besar Sarani Muhammad. Beliau turut mengucapkan tanya kepada Muhammad Yusri atas kemenangan berkenaan dan berharap wakil rakyat baharu itu dapat meneruskan perkhidmatan bekas Ahli Dewan Undangan Negeri Air Kuning, Allahyarham Isyam Sharudin, kepada rakyat kawasan tersebut. Ahmad Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri berkata demikian kepada pemberita pada majlis sambutan Aidilfitri Parlimen Bagan Datuk Perak. Menerusi hantaran di laman Facebook pula, Ahmad Zahid berkata, 10 daripada 11 pusat daerah mengundi yang tewas kepada pembangkang pada PRU lepas kini kembali semula ke pangkuan BN. Beliau berkata kemenangan itu menjadi bukti jelas bahawa rakyat semakin bijak menilai. Katanya penduduk menolak politik kebencian dan memilih kestabilan, kemajuan serta kepimpinan yang berwibawa. Naib Presiden PKR Nik Nazmi Nik Ahmad sudah menghantar surat bantahan kepada jawatan kuasa pemilihan parti JPP berhubung keputusan pemilihan ketua bahagian Setiwangsa. Dalam keputusan yang diumumkan 11 April lalu, Nik Nazmi gagal mempertahankan jawatan ketua bahagian apabila tewas kepada pelakon dan pengarah popular Afdilin Syafkim. Afdlin peroleh 631 undi, manakala Nik Nazmi yang juga seorang menteri dan ahli Parlimen Siti sedua penggal raih 563 undi. Difahamkan pihaknya akan menunggu jawapan daripada mereka. Terdahulu, pengurusi JPP Dr. Zaliha Mustafa berkata, status bantahan melibatkan pemilihan beberapa bahagian PKR akan diumum minggu ini. Pegawai khas kepada Ahmad Faizal Azumu telah membuat laporan polis terhadap akaun Facebook menggunakan nama sebuah parti politik yang didakwa memfitnah bekas menteri besar itu berkait kelulusan ladang babi di Perak. Faizal lebih dikenali Peja yang juga Pengerusi Perikatan Nasional PN Perak memaklumkan perkara itu menerusi hantaran di Facebooknya. Katanya laporan itu dibuat pegawai khasnya. Selepas mengambil kira hantaran tersebut dengan jelas merujuk kepada dirinya dengan memaparkan gambar dan menulis rujukan secara khusus iaitu bekas menteri besar Perak PN. Katanya hantaran itu adalah satu fitnah berniat jahat yang sengaja dilakukan untuk menjatuhkan imej dan reputasinya. Kata naik presiden bersatu itu, laporan polis itu adalah untuk meminta pihak polis menyiasat dan mengambil tindakan segera terhadap mereka yang telah melakukan dan menyebarkan fitnah jahat serta merosakkan imej dan reputasi peribadi Peja secara khusus dan kepada PN secara amnya. Sebelum ini, Naib Presiden PAS, Idris Ahmad mendesak kerajaan negeri menjawab pendedahan kewujudan ladang babi di Kampung Poh terletak kurang 5 km dari kawasan PRK Air Kuning yang menjadi antara punca pencemaran Sungai Bidor. Dua pemimpin PAS telah menafikan dakwaan yang dikemukakan oleh pihak kerajaan Singapura yang menduduh mereka cuba mempengaruhi pengundi republik tersebut menjelang pilihan raya umum yang dijadualkan berlangsung pada 3 Mei ini. Tuduhan tersebut timbul susulan laporan media mengenai tindakan pihak berkuasa Singapura yang mengarahkan syarikat Meta untuk menyekat akses pengguna di negara itu terhadap hantaran media sosial oleh tiga individu asing yang didakwa cuba mempengaruhi keputusan pilihan raya di Republik Berkenaan. Tiga individu terbabit bendahari PAS Iskandar Abdul Samad, Ketua Pemuda PAS Langor Muhammad Shukri Omar dan seorang pengguna Facebook yang dikenali sebagai Zulfikar Muhammad Sharif seorang bekas warga negara Singapura yang kini menetap di Australia. Sukri memberitahu Malaysia kini dia menghormati kedaulatan Singapura dan undang-undangnya serta menegaskan dia tidak pernah cuba campur tangan dalam proses demokrasi negara itu. Namun dia mempertahankan hantarannya mengenai isu umat Islam di Singapura mengatakan dia sekadar bersuara selaku insan prihatin. Menteri Negara Kanan Pertahanan Merangkap Tenaga Manusia Singapura Zaki Muhammad menyifatkan tindakan pemimpin PAS yang didakwa menyeru rakyat Singapura untuk mengundi berdasarkan garis perkauman dan agama sebagai sesuatu yang berbahaya. Beliau menjelaskan bahawa landscape politik di Singapura berbeza dengan Malaysia kerana tiada parti politik di Republik itu yang mewakili agama atau kaum tertentu. Tambahnya Singapura telah menghabiskan masa pasca kemerdekaan untuk memupuk keharmonian dan saling mempercayai dalam masyarakat berbilang kaum dan agama. Nurutnya unsur-unsur perkauman dan agama adalah sangat mudah untuk dieksploitasi dan berisiko menyebabkan kurangnya kepercayaan antara kumpulan rakyat yang berbeza. Beliau turut menyatakan bahawa wujud campur tangan asing yang bukan sekadar melalui hantaran di media sosial tetapi melibatkan usaha mempengaruhi rakyat Singapura untuk mengundi dengan cara tertentu berdasarkan kepercayaan atau cara hidup luar negara yang menurutnya tidak selaras dengan nilai dan prinsip negara itu. Menteri Kewangan 2 Amir Hamzah Azizan memaklumkan bahawa pandangan yang dikemukakan oleh Malaysia telah diterima dengan baik oleh Amerika Syarikat AS dalam perbincangan pusingan pertama berkaitan tarif timbal balik sebanyak 24%. Namun beliau mengakui proses mencapai perjanjian dua hala akan mengambil sedikit masa untuk diselesaikan. Ketika berucap pada Forum Kepimpinan ASEAN Anjuran Pusat Kajian Strategik dan Antarabangsa CSIS di Washington, Amir menegaskan bahawa Malaysia komited untuk terus mengekalkan hubungan baik dengan AS. Menurut bernama, Amir menjelaskan bahawa Malaysia menyediakan persekitaran yang menyokong syarikat AS untuk berkembang dengan syarikat seperti Intel yang telah beroperasi di negara ini sejak 1971 serta beberapa syarikat lain yang telah berada di Malaysia lebih lama bahkan ada yang sejak zaman pra merdeka. Beliau berkata demikian ketika ditanya tentang bagaimanakah bentuk hubungan ekonomi AS Malaysia yang positif di bawah pentadbiran Presiden Donald Trump tanpa perang dagang global. Sekian untuk edisi pagi ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasya Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.